Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so hari ini Sean nak buat unboxing terakhir. Yang kali terakhir lah, dah banyak kali dah buat unbox untuk model ni. So, kali ni yang terakhir iaitu bagaimana rupa ataupun package yang ada untuk model ni. Jom kita lihat apa yang ada sekali lagi pada hari ni. Alright, so ni dia brand daripada MST ya. So ini memang tak lain tak bukan TTI Combat Master 2011. Sebelum ini kita ada tunjukkan sampel. So kali ini kita nak tunjukkan barang yang betul-betul lah yang buyer kami dah dapat dan apa yang kami bagi selain daripada set standard yang ni. Right, jom kita lihat apa yang ada di dalam dulu. So kotak dia memang sebiji sama. Memang sama dengan sebelum ni daripada brand MST. Dan apa yang di dalam juga sama dengan yang sebelum ini. You ada dapat mag satu. So ni mag dia. Ada dapat gelbo. Dan kelainan dia berbanding dengan sampel yang kami dapat cuma ini. Okay, ini pun kita letak tepi. Okay, so ini yang berbeza ya. Ini. So kali ni apa yang anda dapat kalau dalam sampel bahagian ini memang dia nylon. Ni memang nylon. Yang ini memang siap di upgrade kan. Dia besi lah. Artinya ni part sliding ni memang besi ya. Okay. Dan kita tukar angle. Saya tunjukkan lagi apa yang anda dapat. Dan kita akan timbang sekarang beratnya dah berapa selepas dia dah jadikan upgrade kepada metal sliding kit ni. Right, kita tengok selepas ini. Okay, so ini model yang sebetulnya, artinya yang sebelum ni sampel. Dan kalau anda lihatkan sekarang, saya dah bagi tahu tadi dia dah di upgrade kan kepada metal slide ya. Metal slide, so bahagian ni dah memang besi ya. Sebelum ini dia nylon lagi. So perbezaan utama dia, anda boleh nampak kan. Okay, sebelum kita tengok lebih lanjut ataupun lebih detail lagi, kita timbang dulu, barulah kita nampak perbezaan dia kan. Kalau tak silap saya lah, sebelum ini dia dapat 960 lah, 60 lebih lah. Lebih kurang macam tu lah, 966 kalau tak silap saya lah. So sekarang ni yang dah di-upgrade kan kepada metal sliding, dia dah jadi beratnya berapa? 1022, nampak tak? 1022. Memang lebih daripada 1 kilo. Perasaan di tangan memang lagi best. Lagi best daripada sebelum ini. Saya rasa banyak di antara buyer dah memang dah dapat MST TTI yang ni. So memang Sean tak pernah tipu lah. Perasaan di tangan tu memang susah nak diceritakan dengan video lah, dengan ayat sahaja. Sebab anda perlu pegang benda ni, barulah anda rasa betul-betul. So, 1 kilo lah benda ni. Ataupun blaster ni 1 kilo lah di tangan, memang best. Dan apa yang istimewa untuk anda kalau yang dah pre-order dengan kami sebelum ini, batch pertama ke, batch kedua ke, ataupun batch ketiga lah, pre-order pertama, kedua dan ketiga pun, kita ada bagi free gift. So, saya tunjuk sikit free gift dia. Yang selepas ini memang dah tak ada lah. Cuma yang sebelum ini je yang akan dapat. So apa yang ada, kita tunjukkan satu-satu lah. So you akan dapat ini. Okay, hotel card. Okay, ini letak tepi dulu sebab dia zoom. Hotel card. Okay, hotel card ni kalau anda buka dia macam ni lah. Ni lapisan yang telah
Dia dia kawal lah, okay. Ha, dia licin je ni. The Continental, New York. Ha, belakang ni macam ni. Ada number. JW ni stand for John Wick lah. So, saya ada 200 keping kad dan 100 lebih sajalah yang telah membeli. Dan yang ni, JW020. Kepada anda semua, memang buyer sebelum ni akan dapat ada nombor lah dia di sini. So, okay, kalau anda perhatikan di sini, ini logo Continental. Lepas tu, ni peraturan Continental lah. Artinya hotel dalam movie John Wick tu. No business shall be conducted on Continental ground. Artinya memang tak boleh nak buat bisnes di sana lah. Membunuh tu memang tak boleh lah. Dan di sini kita ada special lah, ayat special kepada anda. Thank you for being part of our journey, Blaster Mania. So daripada Blaster Mania, kita memang mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada anda yang telah membuat pre-order ataupun kita panggil projek pertama public funding tu dengan pihak Blaster Mania lah. Memang kami mengucapkan ribuan terima kasih lah pada anda. That's why Sean sendiri rasa panggil apa? Appreciate lah kepada anda semua. That's why saya buatkan card yang ni khas untuk anda. Dan selain daripada ni, ada juga gold coin. Ha, inilah coin yang digunakan oleh John Wick dalam movie dia. Alright. So gold coin yang nampak bersinar-sinar kan. Ini memang prop lah, prop. Bukanlah betul-betul emas ya. Tapi memang kualiti dia memang cantik lah. Kalau anda nampak, ha, bersinar-sinar betul. Nampak tak? Ha, ketebalan dia. Dan perasaan di tangan pun berat. Dan satu lagi selain daripada dua ni, ada lagi tau. Ha, ni. Inilah pensel. The fucking pensel yang digunakan dalam movie John Wick. Yang dia telah menggunakan pensel ni untuk membunuh tiga pembunuh upahan lah. Yang diupah untuk membunuh dia dalam sekelip mata je. So ini memang sebiji sama lah. Memang pen yang ni juga, pensel ni, Ticonderoga. Memang ini adalah pensel, brand pensel yang paling kuat lah di dunia. Kalau anda search nama dia ni, anda boleh dapat lah. So memang anda akan dapat satu free gift daripada kami, dua, tiga, dan juga MST serta Mac. Kita bagi satu free Mac untuk yang public funding yang pertama, artinya yang 100 yang pertama tu lah. So yang selain tu kita memang akan bagi tiga ni free. Memang dapat free fucking pencil, gold coin sebiji dan hotel card yang ni. Ini memang hadiah khas lah daripada Sean ataupun daripada pihak Blaster Mania. So yang free Mac cuma yang awal 100 tu dapat, yang lain memang tak ada lah. So selepas ini kita akan buat close up sikit, sedikit sajalah sebab sebelum ni pun dah pernah buat kan. Dan selepas itu Sean menjanjikan untuk bagi anda lihat FPS dia lah. Sebab sebelum ni sampel tu gas dah kehabisan. So kita akan test FPS nya selepas ini. Okay, kita dah sampai dan sekarang kita nak test FPS lah. So ni yang dah di reload. So ni saya menggunakan matte gelbo lah, yang lebih keras. Gelbo lah, ni gelbo lah. 7-8mm. Dan kita panggil Mr. Chrono lah. Okay, Chrono ready. Jom. Sekarang kosong lah. 184, 194, 186, 180. Okay, so kita dah balik daripada FPS tadi. So seperti yang anda lihat, FPS dia cuma 180 lebih ke 190 kan. Ini sebenarnya semua bergantung kepada gas lah. Sebab gas yang saya guna 134A dan 134A lah. So kalau gas 134A memang dia akan dapat around dalam 180-190. Kalau anda nak lebih kuat, anda try lah gunakan gas yang
berbeza, 290 ke ataupun gas yang green gas ke apa-apa gas yang lain lah, tetapi tidak dicadangkan lah, cuma dicadangkan menggunakan 134A. Kalau gunakan gas yang lain, memang FPS dia boleh lebih tinggi daripada apa yang anda lihat tadi. Tetapi kalau part-partnya ada rosak, itu tanggungjawab anda sendirilah, sebab memang tidak dicadangkan untuk menggunakan gas selain daripada 134A. Okey, saya rasa video review kali ini sampai di sini sahaja. Dan kalau anda baru saja mengikuti channel kami, silalah like dan subscribe kepada channel kami ya. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.